Malam pertamanya kami nak ucapkan tahniah kepada pasangan pengantin baru Siti Saleha dan juga suaminya Ahmad Lutfi. Yes, tahniah, tahniah, tahniah. Dengan sekali lafaz mereka dah bergelar suami isteri pada jam 3.40 petang Jumaat yang lalu. Tahniah. Okey, hari ini dengan sekali lafaz Tedilah, Lutfi dan juga Siti Saleha sah suami isteri. So mungkin boleh kongsi dengan penonton Indonesia. Kita nak tahu jugalah malam sebelum ni kita tahu macam hari ini sekali lafaz Tedi. So malam tadi macam mana perasaannya tu? Semalam okey, tapi Tok Kadi yang kena confirm tadi ada kena perkataan yang kena add sebanyak. So I dah paniklah pagi tadi, tapi alhamdulillah everything went well. Semalam apa lainlah. Apa lain? Ah, kena tambah lagi sebanyak RM500 tunai. Ah, 2 jam sebelum tu. So kena rehearse lah kat dalam toilet tadi. I tak takut pun part tu actually, sebab I pun whatever, as long dia berapa kali lafaz pun I'm okay, because I want him to be my husband. Wow. Okay, kita tahu juga lah macam bila dah sah suami isteri ni macam mana tu perubahan perasaan tu, bagaimana macam tadi you atas stage nampak you steady je, masih lagi mengawal emosi dan tidak orang kata Zeus mengalir-alir mata. So macam mana? Kena steady lah, kena steady. I think, tapi kalau boleh memang I nak nangis lagi, sebab I dah tengok kakak dengan adik I sebelah dah menangis. Diorang lagi menangis dari I. I was like, I can hear Rohana like beside me. I was like, because I can't release so much, but I'm so happy, alhamdulillah. Bila sah daripada Tok Kadi, first impression memang tapi bila I think it took inside lah. Okay, I think for me bila cincin lah. Yeah. Dengan solat sunat tadi, sebab I had time to myself, dengan doa-doa, and then letak cincin, the realization lah that my life is changing now. So the sinking lah, nak cakap. Okay, selepas ni mesti kita nak tahu juga lah macam lokasi Bulan Madu. Semua orang mesti nak tahu kat mana lokasi Bulan Madu anda berdua. Mauritius, insyaAllah. Tak selepas, sebab kita memang busy sangat dengan kerja. So dia pun ada discuss dengan I, is it okay kalau kita tundakan lagi? I was like, yeah, I'm fine. Really, I am okay. So we both agreed, taklah selepas ini, tapi mungkin beberapa bulan yang kemudian lah.